أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صدق الله العظيم الحمد لله syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bersiaran semula pada malam ini. Alhamdulillah, semuanya dengan izin Allah pada malam ini kita dapat bersiaran semula dah setelah 3 hari 3 malam berturut-turut saya tak sempat nak bersiaran sebab saya punya kelas habis dah malam sangat. Jadi mohon maaflah pada tuan-tuan yang biasa ikuti kelas pengajian saya ataupun sama-sama dalam majlis ilmu ini, saya mohon maaf. Jadi tuan-tuan, ini saya buat bermula daripada ini beberapa bulan tu hari, saya dah mula masuk dalam page. Jadi tuan-tuan yang mana nak tengok saya nanti kena masuk dalam page lah, senang sedikit, lebih ramai sedikit boleh menonton yang mudah-mudahan insyaAllah. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, insyaAllah seperti mana tajuk yang saya tulis pada malam ini, kita nak bincang bab santau. Bab santau tuan-tuan, satu bab, salah satu cabang-cabang sihir yang terdapat di dalam perubatan tu sendiri, iaitu santau. Santau ni tuan-tuan seperti mana sedia maklum lah, tuan-tuan mungkin dah tahu dah sedikit. Tapi insyaAllah hari ini kita cuba cerita berkenaan dengan santau secara lebih detail pada malam ni. Mungkin boleh tag kawan-kawan, boleh share dengan kawan-kawan, boleh ajak kawan-kawan datang dalam page Majrah, dalam page Majrah ataupun Majrah HQ, dua-dua Majrah dan juga Majrah HQ. Terima kasih Puan Liza, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini antara orang yang selalu, antara person, antara yang selalu mengikuti kelas pengajian atau bersama-sama dalam majlis ilmu saya. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti cubalah, sebenarnya tak standby betul-betul lagi. Nanti kalau dah ada tempat yang standby cantik tuan-tuan, saya cuba keluar, bawa keluar. Sebab sekarang ni PKP, saya tak boleh nak keluar sangat. Tak boleh nak keluar sangat. Depan rumah boleh ya tuan-tuan, depan rumah, belakang background bayi jenazah tuan-tuan. Sebab bayi jenazah besok ada, orang rumah saya ada urus jenazah tuan-tuan. Ada jenazah, tadi ada telefon nak urus jenazah besok. Jadi besok lah. Tapi saya tak pergi dengan van lah kot, sebab diorang tak ada guna kenderaan. Diorang hanya nak uruskan jenazah saja, anda mungkin bawa set kain kafan lah. Jadi terima kasih kepada penyumbang-penyumbang yang ada, mungkin daripada kalangan tuan-tuan dan puan yang ada menyumbang kain kafan kepada kami, sama ada melalui wakaf tunai. Biasanya saya akan kutip wakaf tunai, orang yang bagi duit saya akan kumpul untuk beli kain kafan. Dan sebahagiannya sebenarnya daripada van tu sendiri ataupun kenderaan jenazah tu sendiri, daripada pengumpulan, hasil daripada pengumpulan ramai juga dan hasil simpanan kita sendiri, hafaflah separuh-separuh orang yang sumbangan orang ramai sedikit yang kita punya sedikit. Cuma target asal sebenarnya saya nak ambil kenderaan yang lebih baru sedikit, dan saya nak gunakan van kenderaan asal. Saya dah planning nak guna high-edge semi panel 2.5 ataupun 2.7 tuan-tuan. High-edge semi panel van Toyota, agak kuat dan agak pick up sedikit, dan mungkin benda tu yang barulah. Harga dia RM120,000. Cuma buat masa sekarang ni, hampir setahun saya kumpul dengan duit saya dan duit sumbangan orang ramai, dapat lebih kurang dalam RM40,000 saja. Dapat RM40,000, alhamdulillah. Alhamdulillah dapat RM40,000 tuan-tuan. Hampirlah, bukan tak sampai RM40,000, tapi hampir RM40,000. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Taala, hasil sumbangan orang ramai dan simpanan yang saya simpan sikit-sikit tuan-tuan. Dan saya tak boleh nak tunggu lama lagi, sebab saya bimbang bila saya buat kutipan, takut orang tanya tuan-tuan. Takut orang tanya, ay ustaz dah buat kutipan tapi van tak ada pun. Dah hampir setahun, akhirnya setahun saya pun carilah kenderaan-kenderaan yang saya boleh guna. Saya cari Nazaria ni agak murah sedikit, tapi saya kena tukar enjin dia. Enjin ni saya tukarkan sebab enjin dia dah teruk sangat tuan-tuan, dah heating teruk sangat. Jadi saya tukar enjin yang recon, enjin yang asal juga,
maksudnya enjin daripada nazariah punya enjin juga. Berbagai carangan lah, ada yang cadang suruh tukar Harrier, suruh tukar kepada enjin Harrier ataupun enjin apa lagi. Boleh boleh masuklah Harrier terutamanya, boleh masuk dalam tu, tapi saya tak tukar lantan sebab harga dia terlalu tinggi sangat. Jadi saya gunakan enjin standard balik. Itu pun alhamdulillah lah, alhamdulillah setakat hari ni tak hitting lah tuan-tuan pakai. Pakai setakat hari ni tak hitting, elok saja boleh pakai. Jadi alhamdulillah lah guna Nazariah tu diubah suai. Cuma tak over selesa sangat lah tuan-tuan, sebab dia pendek sedikit daripada van. Van panjang kan. Jadi bila kita bawa tu, kerusi pemandu tu agak ke depan sedikit. Tapi okey lah, okey lah, janji dah ada, dah ada, dah nampak. Dan sebahagian duit tu di mana ada tu juga, saya dah beli kain kafan. Saya dah standby siap-siap dah. Dah standby siap-siap dah di rumah kain kafan. Jadi dalam rumah saya ni tak heran lah kalau bawa kapu baru pun dah tak heran tuan-tuan. Budak-budak pun dah tak heran. Dengan keranda pun dah tak heran sangat dah tuan-tuan. Sebab keranda kadang-kadang nak cuci van, saya buat turun keranda, letak tengah-tengah langgak, tengah-tengah laman tuan-tuan. Saya turun letak itu, budak-budak, anak-anak pun dah mungkin dah biasa. Dah biasa tengok tuan, tidak ada bagi kerisauan, dah tak nampak takut ke apa, tak ada dah tuan-tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sihat jalin lah, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ni dapat bersiaran semula. Yang penting hari ni dapat bersiaran semula tuan-tuan. Nak sangat tuan-tuan, rasa dah macam alah, macam mana ni. Tapi terpaksa tuan-tuan, terpaksa sebab saya punya kelas sampai malam. Jadi terpaksa saya pun tangguh juga. Saya punya online saya terpaksa tangguh. Siaran live saya terpaksa tangguh. Jadi saya tumpu pada kelas untuk ilmu saya tuan-tuan, untuk ilmu. Ilmu ni nak dapat susah. Jadi kita kena tuntut ilmu juga, dalam masa sama apa yang ada kita sampaikan juga. Sebab guru saya kata, Luffy, kalau kau tahu ilmu satu ni, kalau kau tak cerita dengan orang, berdosa. Dan saya pegang dekat tu tuan-tuan, pegang dekat tu. Jadi yang mana kita tahu, kita sampaikan. Yang mana kita tahu, kita ceritakan. Kita cuba sedaya upaya untuk sampaikan kepada masyarakat apa yang boleh saya tolong, apa yang boleh saya bantu. Maksudnya dari segi ilmu apa yang saya tahu, saya akan cuba sampaikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dia pelbagai, sebab kadang-kadang yang datang sakit ni tuan-tuan, bukannya semua sakit kerana jin. Tapi ada juga disebabkan oleh saraf, ada juga disebabkan oleh pasangan masing-masing, ada juga disebabkan oleh kerjaya masing-masing. Kerjaya mengganggu tuan-tuan. Ada setengah kerjaya yang mengganggu. Mungkin bagi dia mula-mula dia seronok, tapi lama-lama mungkin tidak ada keseronokan dalam bekerjaya. Jadi bila tidak ada keseronokan dalam kerjaya tuan-tuan, dia susah sedikit sebenarnya. Dia rasa tak happy bila kerja, dia rasa macam tak seronok kerja, nak pergi kerja pun rasa malas saja tuan-tuan. Itu biasanya sering terjadi kepada orang-orang yang dah rasa fed up dengan kerja dia. Jadi tuan-tuan, tak semua itu berkaitan dengan jin, tak semua. Dan insya-Allah pada malam ni kita nak bincang satu tajuk yang agak seronok juga, iaitu berkenaan dengan santau. Berkenaan dengan santau. Jadi santau tuan-tuan lah. Santau. Tajuk yang seronok tuan-tuan, apa cerita buat santau. Santau ni tuan-tuan mungkin dah sedia maklum dah. Sikit sebanyak dah sedia maklum dah tuan-tuan lah. Tapi tak apalah, malam ni kita perjelaskan lagi. Bagi tuan-tuan yang dah banyak kali dengar, anggap ini kita sebagai ulang kaji. Dan bagi tuan-tuan yang pertama kali dengar, anggaplah ini sebagai penambahan ilmu untuk diri kita, untuk saya sendiri dan untuk kita. Sambil saya baca, saya boleh refresh balik. Apa yang pernah saya belajar, apa yang pernah saya lalui tuan-tuan, berkenaan dengan santau. Santau ni kita semua maklum tuan-tuan. Kita semua maklum, dia salah satu cabang sihir. Santau ni salah satu cabang sihir, yang mana kalau kita perhatikan, kalau bahasa Indonesia dia panggil santek tuan-tuan. Santek. Santek tu ialah santau tuan-tuan. Ialah sejenis sihir yang melibatkan penggunaan ramuan santau. Santau ni dia melibatkan bahan-bahan lain selain daripada guna jin, selain ada khadam yang akan hantar santau tu tadi. Dalam masa yang sama dia guna juga daripada bahan-bahan tertentu untuk dijadikan sebagai ibu santau. Jadi yang masalahnya tuan-tuan ialah ibu santaunya. Ibu santau tu yang menguatkan dia santau, tapi itu dibantu dengan jin tu tadi, tapi itu semua dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Izin Allah baru benda tu jadi. Alhamdulillah juga dengan izin Allah tang tadi, tengah hari tadi sampai juga saya ke JB. Lambat tuan-tuan, lambat sungguh-sungguh.
Tentan, saya tersekat tentan. Nah, tersekat di antara Simparenggam, ke Sedenok tentan. Di situ saja sejam lebih, tentan. Start berhenti. Cuma saya tak mati enjin lah. Ada setengah-setengah orang tentan, saya tengok pemandu yang lain siap berhenti enjin, duduk kat luar siap serokok lagi tentan. Mungkin saya akan buat benda yang sama kalau saya merokok. Nah, tapi saya tak merokok dah tentan. Saya dah tak merokok. Dah lama lah, saya dah berhenti. Pernah dulu merokok, pernah tentan. Tapi saya dah berhenti lah, dah berhenti lama lah tentan. Jadi tentan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Itu antaranya lah yang pengalaman lah, pengalaman tentan. Di jalan raya ni macam-macam boleh jadi. Tapi mujurlah kita tak ada janji dengan siapa-siapa. Kita tak berjanji. Mesti sampai jam ni, saya tak berjanji. Cuma kita kata nanti kita sampailah hari tu. Tadi tu akan sampai. Sampailah tuan-tuan. Alhamdulillah. Dan sampai ke rumah dah pun. Alhamdulillah. Masa balik tengok juga. Masa balik dah clear dah. Masa balik dah tak ada dah. Lori, bangkai dia pun semua dah tak ada dah. Tengah-tengah jalan yang melintang tadi. Dah tak ada. Dah kena alih dah tuan-tuan. Semua dah dialihkan. Jadi tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Kita nak cerita bab santau lagi tuan-tuan. Cerita bab santau. Dan kalau itu secara dari segi makna, dari segi pengenalan bab santau itu sendiri, iaitu tuan-tuan, ramuan tertentu yang didampingi oleh jin dan juga syaitan. Dalam kebanyakan kes, santau yang dikenal kata mangsa akan membunuh secara perlahan-lahan. Dia konsep santau, konsep sihir sama. Dia membunuh perlahan-lahan. Kawan akak kena gangguan. Sian jenuh ubat Allah Akbar. Puan Nurushima, mungkin boleh suggest mana-mana tempat yang berhampiran. Tengok dulu dia, tu kena gangguan macam mana. Sebab gangguan ni bagus sebut gangguan. Sebab bila kita sebut gangguan tu lebih natural, lebih nampak macam kita tidak macam menjatuhkan satu hukum kepada sesiapa. Tuan-tuan, maksud saya di sini bila kita sebut gangguan nampak lebih general, nampak lebih open sedikit. Bila kita sebut sihir tuan-tuan, bila kita sebut sihir, contoh kita kata oh dia kena, sihir pemisah contoh. Nanti dia akan ganggu fikiran. Ganggu fikiran dia ni siapa yang menyihir dia ni? Siapa yang menyihir aku tuan-tuan? Saya selalu pesan dengan pesakit-pesakit tuan-tuan. Cuma dululah tuan-tuan, kalau dulu saya rajin melayan. Di awal-awal saya terlibat dengan perubatan dulu tuan-tuan, saya rajin layan. Kadang-kadang rawatan untuk seorang pesakit sampai sejam, sejam lebih kat dua jam tuan-tuan kadang-kadang. Sebab apa? Layan. Layan apa? Seronok. Seronok layan jin. Seronok layan jin macam mana? Bila mula-mula tuan-tuan, mula-mula dulu. Bila kita rukyah tuan-tuan, nanti dia jin akan merotok. Oh. Bila dia merotok tuan-tuan, kita akan tanya. Mai daripada mana? Kenapa duduklah badan dia? Kenapa datang sini? Oh, betul dia jawab tuan-tuan. Dia jawab, aku mak aku suruh. Dia kata, mak aku suruh datang sini. Dia kata, oh mak kau suruh. Itu balik lah. Kalau tak nak sakit, oh aku tak boleh balik. Mak aku tak boleh balik. Ya, tuan-tuan. Dulu tuan-tuan. Dulu saya rajin layan lah tuan-tuan. Rasa rajin layan. Layan lama tuan-tuan, rawatan kadang 2 jam tuan-tuan tak habis. Cakap jin ni tak boleh percaya tuan-tuan. Dengar boleh, percaya jangan. Tapi saja seronok layan tuan-tuan. Waktu mula-mula seronok layan. Kena berubat tuan-tuan. Waktu mula-mula. Tapi tuan-tuan bila dah lama ni saya tak layan sangat pun. Kadang-kadang dia bercakap juga, aku nak keluar, aku nak keluar, aku nak keluar. Sebab tak tahu tuan-tuan. Saya baca je rukyah. Akhirnya oh, dia keluar sendiri tu tuan-tuan. Saya malas nak layan tuan-tuan. Tak rajin nak layan tuan-tuan. Sebab kalau layan dia akan main. Dia akan drag. Dia akan drag masa yang panjang sedikit tuan-tuan. Akan tarik masa jadi panjang. Jadi kalau kita buat rotan panjang, tak orang lain menunggu apa cerita tuan-tuan. Saya bukannya buat rotan ramai-ramai. Saya sorang-sorang saya tuan-tuan. Dengan orang-orang rumah saya tuan-tuan. Saya tak ada buat rotan mari 3-4 orang bantu, tak ada. Saya duduk bantu pahat ni, saya buat sorang-sorang saja tuan-tuan. Dan yang datang buat rotan, saya susun. Saya susun siap-siap. Mesti sejam. Jarak dia, kalau pukul 9 seorang, nanti pukul 10 pula. Sebab kadang-kadang kalau siapa-siapa yang datang lewat tuan-tuan, dia akan bertembung lah. Saya cuba untuk elakkan dia orang bertembung tuan-tuan. Saya cuba elakkan. Saya cuba elakkan. Kalau boleh tak nak dia orang bertembung. Kalau boleh. Tapi kadang-kadang bertembung juga nak buat macam mana tuan-tuan lah. Dulu lah, dulu tuan-tuan. Saya suka layan. Tanya orang semua, tak boleh ni. Okey, halau keluar tak boleh. Aku sakit kan, baca lagi. Oh, baca lagi tuan-tuan. Sampailah. Lama tuan-tuan. Kita-kita pun letih. Kita-kita pun pedak tuan-tuan. Layan dia.
kering tekak-tekak tuan-tuan baca ayat ruqyah tuan-tuan. Ulang baca ruqyah tuan-tuan. Ha, jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, gangguan. Dan juga mujurlah dia kata tadi gangguan, dia tak kata ada saka. Kalau ada saka tuan-tuan, dia akan fikir pula ni mak ayah dia punya saka lah ni, ni tok nenek dia punya saka lah. Ha, tapi kalau perubatan biasa, kalau saya akan sebut lebih sebut suka lebih suka sebut benda yang lebih general sedikit, gangguan. Bila sebut gangguan ni tuan-tuan, dia pelbagai lah. Mungkin mungkin saka, mungkin sihir, mungkin pelalau, mungkin gangguan yang sekeliling, jin-jin yang hidup sekeliling tu ganggu dia. Mungkin, kemungkinan saja tuan-tuan. Jadi dia tak pasti. Tuan-tuan lah. Pengalaman saya memang seronok layan, memang. Memang seronok layan tuan-tuan. Layan tu memang seronok. Kita asyik je layan tuan-tuan. Kak Syima nanti cuba pergi carilah, cari yang Darul Syifa ke, yang kita yakin, yang kita yakin boleh buat, atau mana-mana pusat rota Islam berhampiran. Dulu saya rajin layan, tapi sekarang ni saya dah tak layan tuan-tuan. Saya jarang layan-layan. Cuma rakaman ni saya baru ambil balik, sebab rakaman yang lama-lama selalu saya ulang tuan. Saya serugi sangat, Allah Akbar. Tapi bukan rezeki saya, Allah tak nak simpan video-video tuan-tuan. Jadi saya baru buat rakaman semula balik tuan-tuan. Buat rakaman semula balik. Dah adalah 2-3 rakaman, nanti saya edit sikit dulu. Bukan edit apa, nak bagi muka tu, jangan bagi nampak sangat lah tuan-tuan. Ada yang saya tak pandai nak edit muka video jalan tuan-tuan. Sebab tu saya nak upload fikir 2-3 kali dulu. Kadang-kadang bila berkaitan sihir tuan-tuan, bila kita upload takut ada orang nampak. Oh rupanya sihat lagi budak ni, dah buat rawatan, tuk kena lagi tuan-tuan. Sebab tu saya jarang upload. Tapi mungkin lepas ni saya dah bagi tahu, dah minta kebenaran daripada pesakit sendiri. Saya akan upload dalam FB saya kata, untuk tetapan, supaya orang kata benda ni bukan olok-olok. Macam kes COVID lah tuan-tuan, kes COVID. Ada setengah orang tak boleh terima, ada setengah orang kata ini semua propaganda. Wallahualam. Macam saya sendiri, saya dah rasa lah tuan-tuan. Saya duduk, saya kena sendiri. Satu family saya kena tuan-tuan. Guru saya tadi pun ada kena juga tuan-tuan. Ramai dah yang kena, mungkin daripada tuan-tuan dan perempuan juga, mungkin dah ada yang kena dah tuan-tuan. Wallahualam. Yang mana nak kata propaganda politik, katalah. Tapi kita sendiri, orang politik sendiri pun kena, sama ada hang kerajaan ke, hang pembangkang pun kena juga. Tu pun kadang-kadang tak sedar lagi tuan-tuan. Hentam juga, hentam sana. Wallahualam, ini orang politik punya hal lah tuan-tuan. Orang politik punya hal. Patutnya tengok alert dengan rakyat ni tuan-tuan. Patutnya tuan-tuan. Patut alert dengan rakyat. Bukan kau sama kau bertelagah gitu gini. Alert dengan rakyat tuan-tuan. Lebih bagus begitu. Tengok rakyat yang susah, rakyat yang tak makan, yang tidak ada makanan tuan-tuan. Masih ada lagi tuan-tuan, masih ada lagi. Itu kena cari, jangan tanya saya. Kena cari, itu bukan kerja kita tuan-tuan. Kerja pemimpin yang dilantik oleh kita itu tuan-tuan. Dia pun kena cari, dia kena tengok, kena turun. Macam mana nak mengundi, dia pun kena turun juga tuan-tuan pada waktu itu. Jadi tuan-tuan perempuan muslimin muslimat, ada petua tak nak bagi hilang terus? Okey, berkaitan gangguan. Gangguan ni kalau dalam perubatan Islam tak ada lain lah tuan-tuan. Kena serah balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua zikirlah. Kena dekat dengan Allah. Kashima tu kena dekat dengan Allah. Masuk kena dekat dengan Allah ni, cari satu zikir yang dia boleh buat secara istiqamah. Bukan zikir yang panjang, zikir yang pendek, tapi dia boleh buat secara istiqamah. Buat sehari itu banyak, tak kira lah nak buat berapa, tapi banyak. Ustaz 100 tak banyak. Kalau dia kata dia gangguan dah kena bertahun-tahun, kalau dia baca 100 tak banyak. Paling-paling tidak pun ambil 1000. Paling tidak ambil 1000 sehari tuan-tuan, 1000 sehari. Contoh apa nak baca? Selawat boleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Boleh. Tuan-tuan, tidak ada masalah. Tapi istiqamah, jangan buat seminggu je. Bila buat seminggu tak nampak perubahan, tak ada pun, selawat saja je, tak ada apa pun, dia fed up. Tak boleh tuan-tuan. Sebab dia sakit dah lama. Sakit dah lama tuan-tuan. Waalaikumsalam boy, sihat boy lah. Waalaikumsalam kak Mak Ara. Waalaikumsalam Mas Tahir Sayuti. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Taala. Itulah. Sambung lagi PKP kita ni. Maknanya sambung lagi lah kelas kita tuan-tuan tu je. Mana masih lagi kita boleh bermula jam 9. Sebab kalau dah saya mula kuliah, saya rasa tak mungkin saya boleh mula jam 9. Kalau mula pun jam 9, saya kena habis kuliah awal sedikit. Tapi tak awal tuan-tuan. Sekarang insya' masuk dah pukul berapa tuan-tuan. Biasa lepas insya' kita, nanti kita, walaupun kita akan stop lepas insya', tapi dengan sembahyang sunat lagi,
Nanti lepas main isyak lagi tuan-tuan. Still masih tak boleh nak mula pukul 9. Maknanya habis isyak baru saya boleh mula. Mungkin saya kena cari satu waktu yang tetap, yang tak tukar-tukar lagi dah. Yang tak tukar-tukar lagi. Tapi masa sekarang ni malam saya akan still dengan pukul 9 malam. Yang pagi lah, yang pagi. Sebab pagi tuan-tuan. Pagi ni kalau pukul 7 tuan-tuan, orang pergi kerja sebenarnya. Nanti cuba tuan-tuan cadangkan lah. Cuba tuan-tuan dan puan, sahabat-sahabat sekalian, cuba cadangkan. Jam berapa sebelah pagi yang kata yang paling sesuai? Jangan sebelum subuh lah tuan-tuan. Langsung tak ada orang gerang. Okay. Saya satu Kak Syima. Kak Syima tu satu berkenaan dengan amalan. Boleh ataupun doa Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Buat banyak tapi kalau dia kata, oh aku dah lama dah buat, tak apalah, buatlah. Kadang-kadang Allah nak bagi itu dengan asbab tuan-tuan. Dengan asbab Allah nak bagi kita tu tadi, bukan hari ni nak sihat, tapi mungkin esok. Dah usah dah lama, dah beberapa bulan, dah beberapa tahun dah usah. Allah nak bagi sihat esok. Sampai hari ni kita pedak, kita pun berhenti. Tak, habis. Sebab Allah kata dah, aku tengok dia ni lama dah dia minta kat aku. Tak apalah, kita nanti esok kita bagi kat dia. Esok kita bagi dia penyembuhan. Tentang kita pula dah fed up, dah putus asa. Sampai hari ni saja kita baca, besok kita tak mau menyampah dah baca. Maksud tak ada. Tak ada kan. Allah kata, dia dah tak ingat aku dah, biar dia. Contoh tuan-tuan. Ini saya buat contoh tuan-tuan. Satu. Dan lagi satu, tengok gangguan tu berkaitan macam mana. Itu kena lebih PM tepi lah Kak. PM tepi ataupun messenger kat saya. Nanti saya akan bagi tahu secara lebih detail. Sebab kita tak tahu masalah dia apa tuan-tuan. Masalahnya apa dia, kita tak tahu. Cuma kita, bila kita dapat detect satu masalah tu, lebih mudah untuk cari ubat dia. Sebab biasanya kita akan detect satu masalah. Macam kes santau tuan-tuan. Kes santau ni kita nak kena tahu, dia ni kena santau angin ke, kena santau makan minum ke. Biasa santau makan minum, dia akan muntah darah situ tuan-tuan. Dia akan muntah darah tempat makan tu. Kalau santau tu kuat. Cuma kalau tak kuat, dia akan bawa lah. Akan bawa berpanjangan dengan batuk apa semua. Nanti kita ceritalah tanda-tanda, dah cerita dah dulu rasanya. Tapi tengok, ada juga lagi sini pun nanti saya cerita lagi. Bab santau lebih spesifik sikit tuan-tuan. Bab santau. Santau ni agak panjang sikit. Bukan agak panjang lah, tak panjang mana pun. Dia, sebab dia masih duduk dalam sihir punya grup. Duduk dalam sihir punya tajuk. Mana salah satu cabang sihir ialah santau tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, yang ni pun sama dengan, bukan semua orang percaya. Kalau dah selagi tak kena lah tuan-tuan, selagi tak kena. Dan memang biasanya orang-orang gini jarang kena pun tuan-tuan. Sebab dia tak takut. Tak takut pun tuan-tuan. Dan dia anggap benda tu tak wujud. Sebab tu dia kuat. Yang mudah nak kena ni tuan-tuan, yang kita takut-takut. Yang kena ganggu tuan-tuan. Pasal apa kena ganggu? Sebab dia takut-takut. Dia takut-takut, dia cerita tuan-tuan. Dia cerita, oh aku ni takut lah, tak boleh lah tengok ni, nanti hantu. Bila kita kata takut tuan-tuan, dia lagi lah suka. Dia lagi suka kita kata dia takut. Mana kita mengagungkan dia, kita takut dengan dia. Jadi tuan-tuan, dia lagi suka, dia akan cuba lagi ganggu. Ganggu lagi tuan-tuan. Ada Puan Kamariah kata pukul 7 dah okey dah. Pukul 7 dah okey untuk slot pagi. Sebab selepas pagi tuan-tuan, nanti ni bab kerusian jenazah dah nak habis tuan-tuan. Dah tinggal bab solat. Bab solat dengan bab kebumi. Dua ni tuan-tuan, saya tak beri penekanan sangat. Kalau bab ni, bab kerusian jenazah, saya beri penekanan ialah bab mandi, bab kafan. Itu yang saya beri penekanan sedikit. Sebab ni siapa-siapa boleh buat. Bab semayang, orang paling utama ialah waris dia tuan-tuan. Ini pagi-pagi kita cerita. Pagi-pagi tadi saya cerita tuan-tuan. Saya cerita pagi tadi benda yang sama tuan-tuan. Jemput minum tuan-tuan. Dia akan cepat kering tekak tuan-tuan. Kena banyak minum sebenarnya. Okey, alhamdulillah. Okey tuan-tuan, kita masuk sedikit bab santau. Nanti tak cerita bab santau, cerita bab lain. Okey, dah sediakan pen dengan kertas tuan-tuan. Sediakan pen dengan kertas. Ke ataupun waktu saya bersiaran ni lama sangat. Sampai sejam. Saya bersiaran ni sekarang ni sejam tu tuan-tuan.
Pagi lebih konsisten, tapi pagi sekarang saya dah kurangkan. Pagi saya dah kurangkan. Saya tak ambil mungkin tak sampai sejam lah pagi, tuan-tuan. Mungkin dalam 40 minit atau 45 minit lah paling lama masa sekarang ni. Mungkin saya tak akan ambil sejam lagi sebab saya faham tuan-tuan mungkin kelang kabut sedikit nak pergi kerja lah apa semua dalam kereta. Jadi tuan-tuan saya akan kurangkan sedikit waktu pagi. Cuma waktu petang perlu tak saya tambah? Tak perlu kot tambah tuan-tuan, malam lah. Petang-petang tu saya bagikan yang poin-poin je lah. Poin-poin yang saya post. Saya akan post melalui FB. Banyaklah benda yang saya dulu 3 hari tuan-tuan tengah duk siapkan. Jadi kadang-kadang bila kita buat satu benda tuan-tuan, buat kena sampai tu kita kena back. Undur sekejap. Berehat sekejap tuan-tuan. Ha, sebab mungkin dengan anak, dengan rumah, dengan isteri, dengan apa semua tuan-tuan. Ini kunci dia, kunci kita buat kerja. Macam tuan-tuan buat kerja lah tuan-tuan. Sebab tu kerajaan dia bagi kerja. Mana ada orang kerja sampai 7 hari seminggu, tak ada. Dia bagi cuti sehari ataupun 2 hari. Kalau kerja kerajaan 2 hari, 2 hari cuti. Sebab apa? Dah kerja. Stop sekejap, stop tunduh. Balik tempat asal. Balik tempat asal balik. Maksudnya apa? Posisi kita asal balik tuan-tuan lah. Sejam pun tak terasa alam. Sedang elok lah, sedang elok sejam lah. Okey lah, kalau sedang elok tu sejam lebih sikit pun tak apalah tuan-tuan. Malam saya tak ada masalah tuan-tuan. Kita boleh lama sedikit. Cuma siang kadang-kadang kelang kabut sedikit. Cuma siang lah, siang tu mungkin saya ambil dalam 40 minit lah tuan-tuan. Kalau si waktu siang, waktu pagi. Malam okey lah tuan-tuan. Malam okey. Jadi insyaAllah tuan-tuan lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Jadi santau dan juga sihir ni sifat dia membunuh secara perlahan-lahan. Dia membunuh secara perlahan-lahan tuan-tuan. Jadi kalau kita tengok sebab tu lah bila mangsa ni kena tuan-tuan, dia ada kesakitan fizikal. Sama ada sihir ke, santau ke, dia ada kesakitan fizikal. Antara kesakitan fizikal yang kerap, yang mudah nak nampak orang kena santau tuan-tuan, ialah batuk berpanjangan. Susah nak ubat. Susah nak rawat. Ataupun dia batuk tak sihat-sihat. Tuan-tuan. Berpanjangan. Batuk yang berpanjangan tak sihat-sihat. Kadang-kadang kita dengar batuk daripada batuk kering sehinggalah kepada batuk basah. Batuk basah ni batuk berkehak tuan-tuan. Sampai tahap begitu. Cuma orang batuk berkenaan dengan sihir ni, sihir santau tuan-tuan, dia batuk kita dengar bunyi dalam sedikit. Nah, kalau kita dengar dia bunyi lain sedikit. Tuan-tuan tengok kalau orang yang batuk lama tuan-tuan, tuan-tuan dengar bunyi dia macam mana. Ada yang batuk kering, susah. Mungkin agak susah lah tuan-tuan. Tapi bagi saya bila datang, lain macam batuk dia dalam dia ni. Kita boleh agak tuan-tuan. Lain macam batuk dia dalam ni, kita buat rawatan, memang betul ada je masalah tuan-tuan. Jadi ada rakaman yang rimau, ada rakaman rimau. Cuma tak saya tak layan. Saya tak teruskan bacaan sebab kalau teruskan bacaan lama lagi tuan-tuan, dia akan jadi rimau lagi teruk tuan-tuan. Jadi saya baca tengok dia ada masalah. Kita nak tahu dia ada masalah ataupun tidak. Bila kita scan baca ada masalah. Bila ada masalah tuan-tuan, kita stop. Kita dah tahu dah masalah dia, kita berhenti. Nanti dia akan buat rawatan susulan. Sebab kadang-kadang tuan-tuan, dulu saya cerita sebab saya buat rawatan berdasarkan pengalaman saya tuan-tuan. Bila lepas-lepas tuan-tuan, bila kita buat rawatan, kita baca teruk-teruk. Dia kena teruk, najing kena teruk tadi tuan-tuan. Akhirnya orang yang kena tadi tuan-tuan, orang yang kena penyakit tadi, yang kena sihir tadi tuan-tuan, pingsan. Lembik selembiknya, ada yang selembik-lembiknya, ada yang pingsan terus. Ada yang mati pun ada tuan-tuan. Sebab tu saya cukup tuan-tuan. Saya buat, saya tengok keadaan dia. Kalau keadaan dia lemah sangat, saya stop tuan-tuan. Sebab bila dia pensan jadi susah tuan-tuan. Jadi susah. Kita kena letak cari tempat sediakan untuk dia. Letak asing pula tuan-tuan. Sebab rotan sentiasa ada je. Sebab kita dah buat temu janji tuan-tuan. Dia sentiasa ada. Jadi terpaksa nak layan dia pula. Nak letak tepi jadi susah. Lepas tu saya bila tengok dah agak teruk tuan-tuan. Dia boleh, kalau dia boleh bertahan, saya akan teruskan. Kita boleh agak tuan-tuan. Kita boleh agak. Tapi dah tengok macam lembek sangat tuan-tuan, saya dah tak buat. Saya stop. Buat rawatan susulan. Kadang-kadang rawatan ni perlu susulan. Kadang buat 2 kali, 3 kali, 4, 5 tuan-tuan. Perlukan susulan. Tapi kalau Allah nak bagi izin tuan-tuan, kadang-kadang datang sekali sama sedah tuan-tuan. Sama sedah je kadang-kadang tuan-tuan. Dia mai tuan-tuan, kadang-kadang bila mai buat rawatan, terus dia kata. Kadang-kadang tak ada buat rawatan pun tuan-tuan.
Kadang-kadang tak dan buat rawatan pun. Datang masuk bungkuk je makcik tuan-tuan. Dia tengok makcik apa khabar. Tegak bangun. Dia buat tak, macam mana aku boleh bangun? Macam mana aku boleh angkat ni? Tuan-tuan. Tuan-tuan, bila masuk pusat rawatan. Sebab bila di pusat rawatan tuan-tuan, kita dah cuba untuk kita hindarkan daripada jin masuk dalam pusat rawatan. Kita cuba hindarkan tuan-tuan. Kita cuba hindarkan sebab tu kalau rawatan yang teruk tuan-tuan, saya kalau konsep saya bila kawasan saya buat rawatan dalam, saya buat kawasan dalam rumah tuan-tuan, dalam pos tempat parking kereta je kat luar tuan-tuan. Cuma yang berkaitan urutan saya buat ni lah, belakang ni tuan-tuan. Kalau urutan, cuma sekarang ni tak boleh ambil lagi tangguh lagi ni pula tuan-tuan. 4 bulan pula buat tangguh lagi tuan-tuan. Tak apalah, bukan rezeki kita tuan-tuan, bukan rezeki kita, bukan rezeki saya. Antara orang terkesan, saya juga lah tuan-tuan, antara orang terkesan. Orang terkesan bila berlaku pandemik COVID-19 ni tuan-tuan, antara saya orang terkesan. Sebab saya dengan surau, dengan masjid semua tutup tuan-tuan. Kita boleh semayang tapi tak ramai. Majlis ilmu kita tak boleh buat. Jadi sebab tu saya cuba kongsi dalam ni, ketagih lah, ketagih mikrofon. Ketagih mikrofon tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Kita cerita ni sikit lah. Mari sini. Serius, serius. Tuan-tuan, serius lah. Serius, insyaAllah. Okay. Okay, sakit kepala. Kerosakan organ dalaman. Seperti jantung, paru-paru, perut, usus, buah pinggang, hati, hempedu, juga gangguan emosi atau sebagainya. Ini yang berlaku, tuan-tuan. Berlaku kepada orang yang ada masalah santau. Utamanya santau tuan-tuan. Yang khusus santau, dia kena santau tapi dia tidak buat rawatan segera. Tolong tuan-tuan, tolong carilah. Jangan takut dah pergi buat rawatan klinik. Yang penting pergi klinik dulu. Pergi hospital dulu. Klinik dah tak boleh, dah tak jalan ubat klinik. Pergi ubat hospital, buat temujanji pakar, buat X-ray, buat CT scan, buat MRI, buat semua tu. Masuk skop tuan-tuan, tengok. Kalau yang tu juga doktor kata tak jumpa masalah, mungkin kita ada masalah yang berkaitan dengan gangguan. Dalam masa yang sama, sementara menunggu keputusan, sementara kita duk buat rawatan di hospital, jangan tinggalkan rawatan alternatif tuan-tuan. Rawatan alternatif selain daripada nak rawat diri sendiri dengan kita baca zikir, tuan-tuan, kita boleh pergi buat rawatan mana-mana tempat yang tidak melanggar syariat Allah. Maksudnya jangan pergi tempat momor tuan-tuan. Saya cerita tuan-tuan, jangan pergi tempat orang mengajak membuat rawatan ilmu sesat. Kita istilah ilmu sesat. Bukan semua bomor tu dia sesat tak tuan-tuan tak. Cuma bomor ni sinonim. Bila sebut bomor ni sinonim. Jadi bila perubatan Islam ni dia nampak macam ni sikit. Tapi kadang-kadang ada bomor juga dia guna perubatan Islam. Tapi guna kaedah jin tuan-tuan. Sama sekali tak boleh tuan-tuan. Sama sekali tak boleh. Ada juga dia kata perubatan Islam tapi dia guna kaedah jin. Kaedah jin tuan-tuan, ataupun dia, kaedah khadam. Dia panggil jin, dia kata nak rawatan boleh main duduk sini, nanti aku panggil khadam aku, dia kata. Aku panggil khadam aku, dia kata. Dia panggil khadam dia, khadam dia pergi buat rawatan. Dia tak buat apa-apa pun, relax tuan-tuan. Tak apa, nanti khadam aku buat tuan-tuan. Aku relax, insya-Allah. Tak pun sembang minum teh, minum kopi dan khadam yang buat. Khadam tu siapa tuan-tuan? Golongan jin. Itu golongan jin. Bila saya buat ni, ada orang marah nanti tuan-tuan. Bila saya cakap, dia kata itu bukan bukan jin, dia kata. Itu waliullah, dia kata. Waliullah. Ikutlah, saya kata. Kadang-kadang saya malah nak balah tuan-tuan. Oh, okeylah. Gitu je tuan-tuan, dia kata. Okeylah. Okeylah. Jadi tuan-tuan, kita yang boleh pilih. Kita pilih sendiri tuan-tuan. Kita pilih sendiri. Kita tahu mana yang kata perubatan Islam, mana yang tidak perubatan Islam. Kita boleh agak. Pergi tengok pakaian dia pun kita dah tahu tuan-tuan. Hari tu saya di rumah saya tuan-tuan. Rumah saya tuan-tuan. Ni cerita lagi tuan-tuan. Rumah saya dekat itu hari saya buat kandang burung. Kandang burung dah tak ada. Saya buat gazebo. Saya buat sendiri tuan-tuan. Buat sendiri. Atas tu saya nak kurangkan sejuk. Saya letaklah kain tuan-tuan. Letak kain. Kain. Tapi kain warna apa tu. Warna merah warna apa tuan-tuan. Letak kain. Lepas tu dia punya tepi di tiang pun kita ikatlah juga kain tuan-tuan. Rupanya orang nak datang buat rawatan ni tuan, dia tengok habis. Ada satu orang ni tuan, dia tengok, bukan dia nak rawatan, kawan dia. Tapi dia tengok lebih.
Sampai ke bila dah masuk, kita buat rawatan Islam, kita ruqyah apa semua elok. Dia pun baru dia cakap, saya ingat tadi mula-mula nak masuk takut juga. Dia kata sebab takut buat rawatan, bukan-bukan sebab tengok macam ada lansir-lansir. Saya kata tak lah, tu lansir kita buat hiasan tu nak tutup panah. Panah kuasa gazebo tu tuan-tuan. Kita panah, jadi saya letak pasanglah lansir tuan-tuan. Supaya bukan lansir lah, kain, tirai apa semua dah adalah lansir-lansir. Cara lansir, saya panggil lansir lah. Mungkin dia kata itu kain nak buat apa. Dia siap kata hasut kawan dia, ha ni buat rawatan tempat apa macam ni ni, dengan berkain-kain bergantung-gantung ni. Dia tak masuk dalam lagi tuan-tuan. Sebab tu jangan terus menilai. Jangan terus menilai tuan-tuan lah. Kadang-kadang kita buat penilaian tu salah tuan-tuan. Masuk dalam tu tengok. Sama juga, tak semua bomo tu salah tuan-tuan. Dah, tak semua bomo tu mengamalkan ilmu sesat. Dah, tapi ada daripada kalangan pengamal perubatan ini, bukan sekadar bomo tuan-tuan. Yang kata perubatan Islam pun ada juga. Dia kata dia perubatan Islam, tapi dia tak buat perubatan Islam pun. Islamnya di mana? Di Bismillahirrahmanirrahim, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Memang dia Islam tuan-tuan. Syahadah tadi Islam dah tuan-tuan, tapi cara kaedah rawatan dia yang kita tahu dia baca bismillahirrahmanirrahim, lepas tu apa kejadah pun kita tak tahu tuan-tuan, dia terus baca la ilaha illallah muhammadur rasulullah, buka penutup. Hak tengah kita pun tak tahu dia buat lagu mana. Dah tengah kadang-kadang saya buat rawatan dengan gulung isak okok lah tuan-tuan. Hati-hatilah, hati-hati tuan-tuan, hati-hati. Kadang tak cakap benda ni terbuku tuan-tuan, cakap nanti ada orang marah. Tak apalah, biarlah. Saya cerita yang jujur lah kepada tuan-tuan dan puan-puan lah. Cerita benda yang jujur. Jadi kita yang pilih sendiri. Tuan-tuan yang pilih sendiri, tuan-tuan nak pergi tang mana? Tuan-tuan nak pergi tang mana? Nak pergi yang perbuatan Islam? Pergi lah. Kita pilih. Bukan orang lain yang pilih. Bukan orang lain buat keputusan. Kita buat keputusan untuk diri kita sendiri. Kalau tuan-tuan rasa macam, perbuatan Islam tak power. Bila pergi sekali, tak sihat lagi. Pergi jumpa hak ni ya. Hak guna jin baru cepat sihat. Pergilah, kita tidak ada halangan. Pergilah tuan-tuan. Tapi kenapa cita-cita kita, tanyalah mana-mana pengamal perubatan Islam tuan-tuan, kenapa nak buat rawatan? Yang pertama sekali untuk kita bantu orang tuan-tuan, bantu masyarakat kita daripada pergi ke tempat-tempat yang tak sepatutnya. Itu yang pertama sekali selain kita berdakwah. Berdakwah secara senyap tuan-tuan, berdakwah secara senyap. Nah tuan-tuan, dakwah secara senyap ni kadang-kadang tak nampak tuan-tuan. Kadang-kadang tak nampak kita berdakwah yang macam mana tuan-tuan. Orang ni kadang-kadang dia jauh dengan Allah. Kita tahu tuan-tuan, bila buat rawatan kita boleh tahu. Boleh agaklah dia ni jauh dengan Allah sedikit. Tapi bila 2-3 kali buat rawatan, akhirnya kita suruh baca zikir, suruh minum air. Minum air pula saja kita bagi syarat tuan-tuan. Nak minum bila saat? Ni bila dia tanya soalan cepu cemas macam ni tuan-tuan, memang jawapan dia syok tuan-tuan. Kalau orang yang tak tanya, dia kata, kita dah bagi tahu boleh minum bila-bila masalah minum. Nanti nak balik ustaz, nak minum macam mana? Air ni dia tanya lagi sekali, kita letak tuan-tuan. Nak minum dia setiap kali lepas sembahyang. Lepas sembahyang minum 3 teguk. Wajib sembahyang dulu. Sembahyang tu perintah Allah. Lepas sembahyang baru minum air. Mana minta dengan Allah doa. Air tu asbab saja. Nak tak nak sakit nak sihat kena sembahyang tak tuan-tuan? Sembahyang. Sebab dia nak sihat. Dia nak sihat kerana dia semayang. Dia semayang. Dia tanya berapa lama ustaz? Semayang tu semua hidup lah. Kita kenal lagi tuan-tuan. Bukan kenal kan dok tuan-tuan. Dia membetul dah. Cuma dia tak buat tuan-tuan. Dia jarang buat. Ada yang datang tuan-tuan. Minta maaf. Foreigner lah tuan-tuan. Foreigner. Bukan warga negara Malaysia. Warga negara luar tuan-tuan. Dia duduk di negara dia. Ada mak ayah dia. Ada mak ayah dia pantau. Suruh sembahyang, suruh mengaji, pakai pun pakaian okey tuan-tuan. Tapi bila datang ke sini jadi mat, jadi pembantu rumah. Jadi pembantu rumah kebetulan ditempatkan di rumah majikan dia, tempatkan dia di rumah non muslim tuan-tuan, non muslim. Jadi waktu duduk di kampung tuan dengan mak ayah, itu pun dah kurang dah buat dia. Apatah lagi bila duduk dengan keluarga di sini, bila bekerja di sini duduk majikan yang non muslim punya tuan-tuan. Langsung tinggal. Datang buat rawatan pakai seluar pendek tuan-tuan. Hari itu kena halau. Bukan halau lah tuan-tuan. Saya cakap, pergi balik bacai pakai seluar panjang dulu. Saya kata, balik pakai seluar panjang dulu. Free hair tu, itu antara dia lah. Ini pakai seluar pendek dan nak buat rawatan tuan-tuan. Datang rawatan pakai seluar pendek. Allahu Akbar tuan-tuan. Dia dah terikut majikan dia tuan-tuan. Terikut majikan dia kat sini tuan-tuan. Saya kata pergi balik, pergi tukar. Mujur rumah dia tak jauh tuan-tuan. Lepas tu dia datang balik. Dia tuan-tuan
Dia 6 tahun lebih duduk sini, 6 tahun. 6 tahun duduk sini, tuan-tuan. Dia tinggal semua Islam. Dia tinggal semua. Baru-baru ni bila ulama tersuhur meninggal, tuan-tuan, dia agak terkesan. Kawan-kawan duk bagi dalam FB dan bagi-bagi, dia terkesan. Bila terkesan, tuan-tuan, hati dia bisik, percaya ke Allah tu? Allah tu ada ke? Dia suruh pergi hati dia ni, hati dia, tuan-tuan. Syaitan ni, syaitan, tuan-tuan. Syaitan dah mula duduklah hati dia, tuan-tuan. Ganggu pemikiran dia, tuan-tuan, bukan ganggu hati saja, ganggu otak dia, ganggu pemikiran dia, tuan-tuan, supaya keluar daripada Islam. Keluar daripada Islam, tuan-tuan. Apa ada dalam Islam, tak ada apa. Lagi satu, dia duduk dengan majikan tadi, mungkin dia terikut. Memang dia tak pernah, saya kata, puan dah terlampau jauh sangat dengan Islam. Duduk sini 6 tahun tak pernah sembahyang, kan? Tak pernah. Tak pernah mengaji, kan? Tak pernah. Tak pernah berpuasa bulan Ramadan pun tak pernah, kan? Tak pernah. Duduk di kampung sebab paksa, sebab mak ayah ada. Ya, betul. Tuan-tuan. Dia sampai tahap begitu, tuan-tuan. Sampai tahap dia kata, dia dah dengar macam Islam tu macam Allah ni tak tolong dia. Kenapa Allah tak tolong dia? Macam mana Allah nak tolong, tuan-tuan? Dia jauh dengan Allah. Jauh sangat dengan Allah, tuan-tuan. Dia jauh sangat dengan Allah. Dia tak sayang pun Allah, tuan-tuan. Macam mana Allah nak sayang dia, tuan-tuan? Tapi bila datang buat rawatan, sebab dia datang buat rawatan, satu bisikan, satu lagi sebab dia tak boleh tidur. Tu dia, tuan-tuan, sebab dia tak boleh tidur. Hati dia ni dengan otak dia terganggu. Dia tak boleh tidur, dia cerita sebab benda tu duk ganggu dia, suruh keluar daripada Islam. Suruh keluar daripada Islam. Dia mai, tuan-tuan. Saya bukan torture lah, tuan-tuan, torture tu teruk sangat. Saya bagi nasihat lah. Cerita dia kaedah dia begini, begini, begini. Saya kata, puan kena dekat balik dengan Allah. Saya tanya dia, boleh baca Fatihah tak? Dia kata, Fatihah masih ingat. Kul huwallah boleh baca tak? Kul huwallah boleh baca. Sembahyang ingat lagi tak? Dia diam. Dia kata, ada benda yang mungkin tak ingat. Saya kata, kebetulan kawan dia yang bawa. Kawan ni duduk semua, duduk sebelah rumah kan, macam mana? Dia kata, ah, ni sebelah rumah, kak ni sebelah rumah. Puan sembahyang tak? Saya tanya kawan dia. Saya sembahyang, Ustaz, saya mengaji. Ah, dia pun pakai tudung, kan? Pakai tudung. Sembahyang mengaji. Dia kata, ah, okey, nanti tolong ajarkan balik. Tolong ajar balik, tuan-tuan. Tolong ajar balik. Saya suruh datang lagi tapi tak datang, tuan-tuan. Mungkin sebab saya bagi nasihat. Nasihat yang membunuh dia kot. Wallah alam lah, tuan-tuan. Wallah alam. Dia datang dua kali. Kali pertama tu dia dah kurang sedikit. Yang kali kedua tu sebab dia pakai seluar pendek, tuan-tuan, saya suruh balik tukar dulu seluar baru main balik, tuan-tuan. Mungkin sebab tu lah. Mungkin salah satu sebab dia kadang-kadang kita terpaksa, tuan-tuan. Dia kalau lelaki tak apa juga, tuan-tuan. Kalau lelaki tak apa, ni perempuan. Dengan keadaan dengan seluar pendek, kita nak buat rawatan, tuan-tuan. Saya tak sesuai lah, tak sesuai, tuan-tuan. Sebab tu datang, kita bukan terus nak buat, tuan-tuan. Nah, tengok keadaan dia juga. Ha, tengok keadaan dia, dia pakai seluar pendek, memang tak sesuai, tuan-tuan. Tak sesuai. Okay? Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Sentaun ni tadi dia boleh menyebabkan gangguan dalaman, gangguan organ-organ dalaman kalau berkaitan dengan sentaun. Sihir lain kalau lama, tapi sentaun ni tak perlu lama, tuan-tuan. Sentaun dapat 2-3 tahun dia dah mula rosak organ dalaman, tuan-tuan. Ni sentaun jahat, ni sentaun. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab kena santaun, tuan, sebab dia rosakkan organ dalaman, sebab dia ada dalam tu bahan-bahan racun, bahan-bahan berbisa, bahan-bahan tajam, bahan-bahan gatal. Dia ada dalam benda tu tadi, dalam bahan ibu santau dia ada. Itu yang boleh menyebabkan rosaknya organ dalaman, tuan. Kadang-kadang rosak bila pergi cek, doktor kata tak dapat apa-apa. Okey, semua okey, tidak ada masalah. Tapi tuan badan yang tahu sakit, tuan. Tuan badan yang tahu badan dia sakit. Okey, jadi tuan-tuan, puan, kita teruskan sedikit lagi. Dia juga boleh menyebabkan gangguan emosi dan sebagainya dalam tempoh yang panjang, berbulan-bulan dan bertahun-tahun sebelum menemui ajal. Santau juga kadang-kadang dilepaskan secara terbuka dan boleh terkena kepada sesiapa sahaja atas kehendak amalan sihir berkenaan. Tuan-tuan, biasanya di secara terbuka, dia bukan tuju kepada siapa-siapa, dia bukan tuju dengan tepat, tetapi dia buat secara open. Mana siapa-siapa yang lalu laluan ini, laluan angin, ini kita kena santau angin. Santau angin, tuan, santau angin yang di santau yang dibuang melalui angin. Yang dibuang melalui angin guna kaedah jin juga, tapi dibuang melalui berterbangan angin. Angin tiup ke arah mana? Contoh angin tu dari belakang saya tiup ke depan. Saya pun buang. Biasa dia akan ambil di jari. Biasanya orang yang ada amalkan ni jari ni, tuan. Jadi atau jari manis antara dua lah, tuan. Kuku dia sedikit panjang. Sebab dia nak ambil ibu santau, dia kan buang gitu. Dia buang begini, tuan. Begini ke
gini kan. Mana dia macam menjentik. Menjentik arah angin, tuan-tuan. Ibu santau tadi. Santau angin ni jahat, tuan-tuan. Cuma dia kesan tak macam santau makan. Tak macam santau tuju. Santau angin ni dia lagi lambat. Dia lagi lambat. Proses dia tu lambat sedikit. Tapi dia bila makan tahu makin lama makin teruk. Makin lama makin teruk. Ni santau angin. Santau angin, tuan-tuan, dia membujur lalu melintang patah. Paling mudah kita sebut patah gitu, tuan-tuan. Membujur lalu melintang patah. Maksudnya siapa-siapa yang ada dalam angin yang dia masukkan tersebut, siapa-siapa boleh kena. Hang orang tua ke, hang kanak-kanak ke, hang orang dewasa ke, boleh kena, tuan-tuan. Dengan izin Allah. Biiznillah. Semuanya dengan izin Allah, tuan-tuan. Main sakit ke main pun, semua dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Waalaikumsalam, Muhammad Sani. Ustaz boleh guna herba ganda rusa untuk rawat santau tak? Ganda rusa tu macam mana? Minta maaf Tuan Mazlan. Ganda rusa tu apa dia? Tanduk rusa ke apa? Herba ganda rusa ataupun sejenis tumbuh-tumbuhan. Saya tak pernah dengar sebenarnya. Saya tak pernah dengar. Mungkin ada kaedah petua-petua. Banyak orang tanya kaedah petua. Kalau santau, kalau guna kaedah darus syifak, dia tepuk dengan daun nangka. Dengan kaedah darus syifak dibentangkan kain hitam, tuan-tuan. Bila ini kalau sah dia kena santau, tuan-tuan. Sah dia kena santau, biasanya dia akan tepuk dengan kebiasaannya ini pengaman darus syifak. Nah, darus syifak dia guna daun nangka. Saya tak guna kaedah tu, saya tak pandai guna kaedah tu sebab dia ada kaedah-kaedah dia. Jadi dia orang dapat pada guru dia orang begitu. Saya guna kaedah saya lah, tuan-tuan. Saya guna kaedah. Biasa kita akan tepuk saja pun dia boleh keluar, tuan-tuan. Boleh tepuk saja. Tapi bukan tepuk kosong lah, tuan-tuan. Tepuk dengan baca ayat-ayat Quran tadi, tuan-tuan. Saya pernah dengar herba ganda rusa ni, cuma saya tak alert lah. Saya tak tengok macam mana rupa bentuk ganda rusa tadi. Dia pelbagai, tuan-tuan. Cuma bila dah kena santau, tuan-tuan, makan minum kena jaga. Makan minum kena jaga, tuan-tuan. Orang kena santau. Makan minum kena jaga, tuan-tuan. Sebab bila salah makan, tuan, dia boleh muntah darah. Tuan-tuan. Salah makan, dia boleh muntah darah. Yang tu antara makanan-makanan tak boleh macam rebung, macam limau nipis. Itu semua benda-benda yang dia kena kurangkan ataupun puasa lah sekejap. Ataupun jangan ambil sekejap. Makan macam biasa, tuan-tuan. Cuma benda-benda tu tadi jangan diambil. Benda-benda miang, benda-benda yang tajam, tuan-tuan. Benda-benda yang macam limau tu dia tajam, tuan-tuan. Limau tu tajam. Cuba elakkan ambil daripada makanan dan juga minuman yang tu. Saya ni pun kejap lagi ada ni. Pukul 10 suku lagi ada nak buat rawatan. Dia nak datang pukul 9. Saya cakap nanti yang pukul 10 suku. Sebab pukul 9 saya dah janji yang tuan-tuan nak live kan. Saya pun dah 3 hari cuti. Okey, jadi tuan-tuan, jenis-jenis santau. Nanti kita go through satu-satu. Malam ni kita cerita dia punya jenis-jenis dulu. Jenis-jenis santau. Santau ni banyak jenis, tuan-tuan. Santau ni banyak sangat bergantung kepada... ni saya senaraikan ni bergantung beberapa orang guru. Mungkin cara kaedah rawatannya dia kata santau ini. Kaedah guru ni rawatannya kata santau ni santau gini. Jadi saya masukkan. Lemon okey lagi. Dia limau nipis. Limau nipis biasanya puan. Puan Fiza biasanya berkaitan dengan limau nipis. Sebab limau nipis ni dia sinonim dibuat untuk perubatan. Lemon bagus untuk kesihatan. Lemon, limau nipis ni saya tak syorkan. Tapi sedapnya tentang limau nipis lah, tuan-tuan. Kalau buat sambal, buat apa, sedap dengan limau nipis. Saya kalau saya masak, malah-malah lah, tuan. Ni cerita malah lah kalau buat masak, tuan. Saya goreng telur sebiji. Saya ambil cabai, tuan-tuan. 5-6 biji, cabai burung, cabai kecil, tuan-tuan. 5-6 biji. Saya ambil bawang India, bawang merah India tu. Ambil lah 2-3 biji, nak banyak buat lah 2-3 biji, tuan-tuan. Saya potong tu semua. Buh kicap, perah limau. Ha, itu pun kadang-kadang dua pinggan, tuan-tuan. Dia punya penangan. Tapi sekali-sekala lah, tuan-tuan. Kalau nak dua pinggan, ha, sekali-sekala macam tu okey lah, tuan-tuan. Tak boleh buat selalu. Lain saya tak okey pula, Ustaz. Dengar suara tapi tak nampak muka. Alamak. Tak apalah, janji suara clear. Yang penting audio. Muka tak apa, tuan-tuan. Muka tak nampak pun tak apa. Yang penting audio. Audio yang penting.
Kalau audio tuan-tuan dan puan-puan boleh dengar, okeylah. Macam kita dengar radio lah tuan-tuan. Mana ada kita dengar pun. Tak nampak pun orang ni tuan-tuan. Dalam radio. Tapi dengar suara. Yang penting jelas. Bila suara tu ni kukik-kukik tak jelas tuan-tuan. Kita akan tukar punya. Kita akan tukar tu siaran. Sebab apa tu tadi tak jelas. Tak seronok dengar. Yang penting audio. Dia sebenarnya saya sambung mikrofon kalau ikutkan. Tapi hari ni saya tak sambung ni. Ada mikrofon kat sini tuan-tuan. Saya tak sambung. Sebab satu mikrofon kat dalam kereta. Ha, jadi saya lupa nak bawa keluar tuan. Sejenis tumbuhan. Okey. Nanti saya cuba tengok dulu Tuan Mazlan. Saya cuba tengok Tuan Mazlan lah. Ha, saya tak boleh nak bagi sekarang sebab saya tak mahir sangat dengan tumbuhan yang ini. Sebenarnya kalau bat santau, bat sihir gunakan daun bidara pun boleh. Daun bidara pure. Ini kaedah nak rawat gangguan, kaedah nak rawat saka. Makan buah pokok tu kicap mesti ada. Oh itu cicah. Itu cicah telur, cicah apa sedap lah tu tuan-tuan. Yang penting ada kicap lah. Ada kicap goreng telur sebiji pun jalan dah tuan-tuan. Saya kalau buat makan saya tak kisah. Saya akan makan tuan-tuan. Walau macam mana pun saya akan makan. Letaklah apa pun saya akan telan. Sebab kita pernah hidup makan tuan-tuan zaman pondok. Masak nasi tuan-tuan, masak nasi. Tak ada lauk ni, ini cerita tak ada lauk tuan-tuan. Masak nasi tuan-tuan. Makan dengan cabai kering ya tuan-tuan. Cabai kering tu digoreng tuan-tuan. Lama orang tak buat lauk ni. Nanti saya nak buat. Cerita lapak nak malam-malam. Cerita buat makan tuan-tuan. Saya masak nasi tuan-tuan. Masak nasi. Lauk tak ada tau. Lauk tak ada. Bawang semua kadang-kadang habis. Bawang habis. Ikan bilis habis. Telur habis tuan-tuan. Kadang-kadang malah nak pergi kedai. Nak pergi pasak malah. Malah satu. Kadang-kadang kita nak bayar dengan apa pun tak tahu tuan-tuan. Waktu duduk pondok dulu tak tahu nak bayar dengan apa. Kalau dia bagi hutang tak apa lah tuan-tuan. Mana ada kedai bagi hutang tuan-tuan. Masak nasi panas-panas tuan-tuan. Makan nasi panas-panas tuan-tuan. Dengan cabai goreng. Cabai kering. Cabai kering tuan-tuan. Cabai kering tu digoreng. Dibasuh hidup dulu digoreng. Goreng dengan minyak yang lebih sedikit. Goreng sampai dia rangup. Tu pun boleh jadi lauk tuan-tuan. Boleh jadi lauk tuan-tuan. Jadi sebab tu saya sangat menghargai makanan. Saya jumpa makanan apa-apa pun tuan, saya sangat hargai berkenaan dengan makanan. Saya akan makan. Walau orang kata, macam tak sedap, tak apalah. Nanti yang saya punya saya habiskan. Orang lain punya, orang lain lah tuan, saya tak ambil lah. Tapi kalau saya punya sudah mula makan, saya cuba habiskan. Melainkan kalau tak boleh nak telan sangat. Maksudnya terlampau masin contoh dia tuan. Terlampau masin sangat tuan, terlampau masin sangat saya tak boleh nak telan. Tu dia bercerita lah. Mula lah cerita buah pondok ni tu. Kentang goreng campur sos dan kicap tu biasalah tuan-tuan. Paling sedap sekali tuan-tuan. Telur juga tuan-tuan. Tapi hancurkan. Hancur bubuh sos, bubuh kicap. Paling simple saya makan tuan-tuan. Tapi dua pinggan lah. Dua pinggan juga tuan-tuan. Lalu lagi tuan-tuan. Allahu Akbar. Okay, jenis-jenis santau. Jenis-jenis santau. Ini apa yang saya dapat dari guru-guru saya kumpulkan. Dia banyak lagi mungkin ada orang lain dengan nama lain pula tuan-tuan. Okey, tapi secara umum dia tiga ni umumlah tuan-tuan. Santau makan minum, santau angin, santau tuju. Ini yang secara umum dia. Tapi ada guru saya kata dia ada pecahan-pecahan lagi. Okey, santau makan dan minum. Santau makan minum yang pertama pada malam ni. Yang kedua santau angin. Yang kita cerita tadi tuan-tuan, santau angin. Yang ketiga santau tuju. Yang ketiga, yang keempat santau langkah. Yang kelima dikatakan santau batuk. Jadi khusus untuk batuk saja tuan-tuan. Okey, khusus untuk batuk saja. Okey. Jadi pada malam ni kita nak cerita yang mana? Santau makan minum panjang tuan-tuan. Santau angin pun panjang juga. Santau tuju lagi panjang. Tapi paling panjang kita buat santau makan minum lah. Santau makan minum tu yang panjang sedikit cerita dia. Kita ambil satu. Ubi kayu rumah sedap kalau duduk pondok lah tu memanglah tuan. Apa-apa lah tuan-tuan. Makan kalau makan memang sedap lah tuan-tuan. Saya pernah satu ketika tuan-tuan. Orang dalam keadaan sakit tuan-tuan. Dalam keadaan sakit yang derita nak menuju kepada kematian tuan-tuan. Saya datang buat rawatan. Tapi saya cerita lah. Diangkat tuan-tuan ubi rebuih. Orang Johor ni dia makan ubi rebuih dengan sambal tumis tuan-tuan. Dengan sambal kebilis tu. Sambal goreng lah. Sambal goreng kebilis tuan-tuan. Dengan sambal tu. Yang masak tadi orang lama pula tuan-tuan. Orang tua masak tuan-tuan. Oh memang sedap lah tuan-tuan. Memang sedap. Hari tu saya makan banyak ubi tuan-tuan. Dan nyaris-nyaris tuan-tuan. Sebab orang saya rawat tu dia meninggal.
meninggal sewaktu saya masih suatu saya keluar daripada rumah. Saya keluar daripada rumah, naik tak jalan, ditelepon. Ustaz, mak dah tak ada. Meninggal, tuan-tuan. Meninggal, tuan-tuan. Nah, jadi, tuan-tuan, pada malam ni, kita bincang satu tajuk iaitu Santau Tujuh. Santau Tujuh ataupun orang sebut Tujuh-Tujuh. Tujuh-Tujuh pun dia, Santau Tujuh pun dia. Macam mana yang dikatakan Santau Tujuh ni tadi, tuan-tuan? Santau Tujuh ni kami dalam perubatan, guru saya kata dia sharpshooter. Sharpshooter. Sharpshooter ni apa, tuan-tuan? Penembak tepat. Penembak tepat. Tuan-tuan, bila dalam kalangan tentera, dia ada sharpshooter. Penembak tepat. Saya suka tengok cerita filem macam sniper, tuan-tuan. Dia guna senjata, nama senjata dia sniper. Sniper ni dia boleh tembak jauh, tuan-tuan, dengan jarak jauh. Jarak jauh yang nampak mangsa, yang nampak mangsa ini nak tembak, tuan-tuan. Dia bukan bulu pandu tu, lagi jauh, tuan-tuan. Ni sniper ni ditembak oleh seseorang yang dia boleh nampak, tapi jarak dia tu mungkin 1 kilometer ataupun 1000 meter contohnya. 1000 meter dia boleh tembak dengan sniper tu tadi, tuan-tuan. Ada 1000 meter lebih. Rekod dia nanti saya try tengok rekod sniper. Berapa rekod yang ada, tuan-tuan, rekod, tuan-tuan. Dia ada, biasanya dia orang bila jauh tu dia akan rekod lah, tuan-tuan. Okey, Santau Tujuh. Santau Tujuh ni, tuan-tuan, dia lebih dahsyat daripada sniper. Dia lebih dahsyat daripada sharpshooter, daripada penembak tepat ni, tuan-tuan. Sebab Santau Tujuh ni, tuan-tuan, dia hanya perlukan bahan-bahan mangsa saja. Dia dapat saja bahan-bahan mangsa, dia boleh terus tembak dengan jarak yang mungkin ribuan kilometer, yang jaraknya mungkin ratusan kilometer, yang jaraknya mungkin puluhan kilometer, tuan-tuan. Santau Tujuh. Dia jahat sedikit, tuan-tuan. Santau Tujuh ni biasa dia bergerak waktu malam. Dia jarang waktu siang. Biasa Santau Tujuh ni dia main waktu malam. Dia jarang waktu siang. Dengan apa yang dia perlukan, bahan-bahan apa diperlukan untuk Santau Tujuh ni tadi, tuan-tuan? Santau Tujuh. Dia nama Santau Tujuh tadi, tuan-tuan, dia tak gunakan sangat bahan-bahan santau. Dia tak guna sangat bahan-bahan santau, tuan-tuan. Tetapi Santau Tujuh ni dia dari segi pemujaan. Pemujaan daripada jin tu sendiri, daripada makhluk halus tu sendiri, dipuja, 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 tuan-tuan. Akhirnya, tuan-tuan, dia menjelma berbentuk api. Berbentuk api. Berbola api, tuan-tuan. Berbola api. Dan dia tak sembuh Santau Tujuh. Tak sembuh Santau Tujuh. Sebab ada kes saya hantar jenazah, dia bukan santau, tapi benda lain. Ada berbola api, tuan-tuan. Ataupun mungkin Santau Tujuh, tapi sebab dia tertarik dengan benda. Bukan benda lain, dia ikut Allah Alam, tuan-tuan. Wuih, Rizal, lama tak nampak hang ni. Lama tak nampak Rizal Rahman. Apa khabar? Ni orang-orang, ni sahabat saya paling baik, tuan-tuan. Sahabat saya paling baik bahagian utara. Saya dulu, tuan-tuan, pergi duduk rumah dia lah. Pergi tidur rumah dia. Kadang guna kereta dia. Dia lah banyak pengorbanan, tuan-tuan. Banyak pengorbanan masa saya mula-mula pergi belah utara. 2015, 2016, 2017, tuan-tuan. Terutama 2015, 2016, Zal lah. 2015, 2016, tuan-tuan. Saya duduk di utara, tuan-tuan, kena 2 minggu. Dengan dia, tuan-tuan. Dengan dia ni, tuan-tuan. Ni, tuan-tuan. Ni, Rizal, tuan-tuan. Kalau kata dengan... Kalau tuan-tuan nak cari Iwan Syaman, ni memang geng. Tak tahu, dah pasti geng lagi dengan Iwan Syaman, Zal. Iwan Syaman, Iwan Dandut, tuan-tuan. Dandut. Kita dengan Iwan Dandut boleh main tepuk-tepuk, tuan-tuan. Tepuk-tepuk. Okay, Iwan Dandut. Ramai lah lagi, tuan-tuan. Ramai. Yang artis-artis banyak hijrah. Ni antara orang dia, tuan-tuan. Rizal Rahman. Itu antara orang yang bawa hati-hati mula berhijrah, tuan-tuan. Dia akan cerita perkongsian hidup dia. Antara dia, tuan-tuan, Iwan Syaman. Lagi siapa lagi? Ali. Ali FDC lah. Kemudian, siapa lagi? Ramai lah, ramai. Termasuklah siapa, Allah Akbar. Lupa Razal, siapa Rizal. Banyak orang, tuan-tuan. Allah, saya lupa Razal. Nanti Rizal beritahu, tuan-tuan. Tuan-tuan, ni antara orang yang rapat dengan saya, tuan-tuan. Lama orang, tuan-tuan, lama tak jumpa. Bila mana saya main duduk Batu Pahat, ada orang itu, tuan-tuan, tengah buat program, tuan-tuan. Tengah-tengah nak ceramah, tuan-tuan. Bapak mertua tiri macam nak sebut. Bapak tiri, tuan-tuan. Bapak mertua tiri, tuan-tuan. Meninggal, tuan-tuan.
Kami shoot balik kan. Kami shoot balik. Rasanya dengan Rizal kita balik Rizal eh? Balik. Balik sini. Ha oh, Hairi Osman. Ha oh, Hairi Osman. Dengan Hairi Osmannya ramai lah kan? Rizal bawa, Rizal Rahman bawa ramai sebab-sebab bawa naik join orang yang baru keluar jemaah tuan-tuan. Dia lah tengok orang yang bawa artis-artis yang tadi pi kongsi pengalaman hidup di masjid-masjid, di surau-surau, di madrasah-madrasah tuan-tuan. Depa sempoi yang betul-betul berubah hamba lah tuan-tuan, yang betul-betul berubah kerana Allah hamba. Tapi kalau berubah kerana kawan-kawan, dia lompat balik tuan-tuan. Dia lompat balik. Nak lompat balik. Dari segi lakonan tak masalah. Tak ada berlakon dan rezeki dari situ ha. Tapi kadang-kadang ada yang lompat balik yang kadang-kadang nak kembali pada asal balik sangat pun tidaklah, tapi masih tak nampak sangatlah tentang perubahannya tu. Masih ramai juga tuan-tuan, masih ramai. Tapi ramai juga yang berubah betul-betul, yang betul-betul berubah tuan-tuan, yang betul-betul berubah sangat ramai tuan-tuan. Sebab kita manusia ni Allah, hati kita Allah jaga tuan-tuan. Hati kita ni Allah jaga. Kadang-kadang kita ni gangster lagu mana pun tuan-tuan. Bila Allah beri hidayah tuan-tuan, tuk bagi hidayah, habis. Habis yang ego, habis yang sombong, yang bongkok, habis. Habis Allah telanjangkan kita tuan-tuan. Allah telanjang kita dengan satu detik saja. Bila Allah kata kun fayakun, jadi maka jadilah tuan-tuan. Itu Allah hanya kerja tuan-tuan, bukan manusia. Kita hanya ikhtiar saja tuan-tuan. Tidur ke masjid, itu biasa lah tuan-tuan. Tidur masjid tuan-tuan. Saya alhamdulillah pengalaman tidur masjid banyak juga tuan-tuan. Tapi lain kali kita cerita. Okey, santa tujuh. Balik pada santa tujuh tadi tuan-tuan. Santa tujuh biasa dia malam. Dia membentuk bola api. Berbentuk berbola api. Dia akan datang kepada mangsa yang nak dituju tadi tuan-tuan. Okey, tapi sebelum itu tuan-tuan, sebelum itu santa tujuh ni tadi, macam mana nak boleh buat? Macam mana nak boleh buat santa tujuh tuan-tuan? Nak jadikan dia ni santa tujuh macam mana? Apa benda yang dia perlukan untuk dia jadikan sebagai bahan santau? Satu bahan santau lah. Satu lagi benda yang tujuh tu benda apa? Yang pertama sekali tuan-tuan, tolong tulis yang ni. Kalau tuan-tuan ada pen, ada pensel. Kalau tengah bawa kenderaan, jangan duk tulis tuan-tuan. Yang mana ada pen, ada pensel, tulis. Yang pertama sekali, salah satu bahan untuk dijadikan sebagai santau tujuh ialah gambar. Gambar kita. Gambar kita, gambar penuh. Nampak keseluruhan anggota panca indera. Nampak keseluruhan anggota panca indera. Dan nampak keseluruhan anggota tulang empat kerat. Tuan-tuan. Dia nampak seluruh. Maknanya, nampak seluruh badan lah paling mudah kita cerita tuan-tuan. Nampak dari hujung kepala sampai hujung kaki. Hujung kaki sampai hujung kepala. Nampak gambar. Yang pertama kena ada gambar. Gambar tuan-tuan. Kena ada yang ni. Bila yang ini ada, mudah untuk mereka kenalkan santau tujuh kepada kita. Yang pertama. Yang kedua, ada gambar saja tak ada alamat, tak jadi juga. Bila ada gambar, dia kena ada alamat. Dia kena ada alamat. Alamat tepat. Alamat mana hak dia duduk. Alamat mana mangsa duduk tuan-tuan. Dia kena ada alamat. Barulah bila dah ada alamat tadi, barulah dia buat dengan kaedah tujuhnya. Dan yang ketiganya kena tahu nama. Nama dia. Tak kisahlah, kadang-kadang biasa dia minta bin mak. Biasa dia minta bin mak. Jarang dia minta bin ayah. Orang-orang rawatan yang begini biasa dia minta bin mak. Saya nak bin mak, dia kata. Kita akan bagi nama bin mak. Tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, gambar penuh. Daripada atas sampai bawah. Dia boleh nampak. Itu syarat dia tuan-tuan. Mana dia nak ambil? Sekarang mudah lah tuan-tuan. FB banyak. Kat Facebook kan banyak tuan-tuan gambar-gambar. Gambar-gambar banyak kat Facebook. Sebab tu sekarang bila santau tuan-tuan, saya kita tak jadi tak heran sebab gambar terlampau banyak tuan-tuan. Kadang-kadang bukan sebab asat dengki pun. Dia nak test ilmu dia jadi tak jadi tuan-tuan. Dia nak test je tuan-tuan. Ilmu dia jadi tak jadi, dia pun Google. Tengok-tengok perempuan ni macam boleh kenal lah. Dia pun ambil gambar perempuan tu, print out gambar perempuan, cari about, cari apa, alamat. Ada pula alamat tepat. Macam rumah saya tuan-tuan. Saya letak tu alamat tepat tuan-tuan. Alamat tepat. Dalam FB saya semua alamat tepat tuan-tuan. Ada setengah orang dia tak tunjuk alamat. Tapi saya tunjuk alamat tepat tuan-tuan. Jadi orang boleh tahu. Oh dah dapat alamat. Dia pun ambil salin alamat, print alamat, print gambar. Dah tahu. Mudah.
dan nak berkesan lagi kalau dia ada pakaian orang nak disantau. Kalau dia ada pakaian orang nak disantau. Sebab tu orang tua-tua dulu pakaian dia tak simpan luar. Angkat walaupun basah, angkat masuk dalam rumah. Jangan duk biar ke ampai sampai malam sampai pagi besok. Dia orang tua-tua tak buat begitu. Orang tua-tua akan angkat, simpan dalam rumah. Sama juga tuan-tuan, orang tua-tua tidak akan berikan gambar. Dia tidak benarkan anak gadis dia bagi gambar penuh. Zaman saya masih pondok dulu tuan-tuan. Zaman saya masih pondok dulu tuan-tuan, bila ada minta gambar dengan perempuan, depa bagi, tapi depa akan cucuk bahagian mata, cucuk bahagian-bahagian tertentu, utama bahagian mata dan bahagian mata. Pasal apa cucuk? Pasal apa depa cucuk tuan-tuan? Sebab orang tua-tua dulu dia beringat dah. Han nak bagi gambar boleh, tapi han cacat. Dia cacatkan bahagian mata. Bila cacat bahagian mata, susah nak kena sihir, susah nak kena santau tuan-tuan. Ha, itu sebab tu dia buat. Tapi tuan-tuan dalam FB, tuan-tuan nak buat lagi mana? Takkan ambil edit dulu, edit kabur dulu. Kawan saya terus tukar gambar provider kepada gambar kucing. Saya kata janganlah buat gambar kucing, tak nampak orang dia, letak gambar orang lah. Letak gambar orang. Kalau tak nak letak gambar sendiri, letaklah gambar Kak Ziana ke, Kak Ella ke, Kak Era ke, Kak Siti ke. Letak gambar apabila tuan-tuan. Ambil gambar dia, letak gambar, tempelkan tuan-tuan. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimi-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu santa tujuh. Santa tujuh tadi itu bahan-bahan dia. Kalau dia jadi kuat lagi, kalau ada pakaian, pakaian mangsa, pakaian mangsa. Tapi kalau tak ada pakaian, dia boleh ambil gambar mangsa, gambar alamat mangsa, nama mangsa, gambar saiz 4R. Tak kisahlah gambar saiz berapa tuan-tuan, janji nampak keseluruhan badan. Nampak keseluruhan badan tuan-tuan. Bila nampak keseluruhan badan ni, dia mudah nak kena santau, mudah nak kena sihir tuan-tuan. Ada juga orang sihir, kena sihir melalui Facebook tuan-tuan. Banyak, bukan sikit, sangat banyak tuan-tuan. Dia kena sihir melalui Facebook. Lalu dia buat pemujaan. Saya nak habiskan bak santau tuan-tuan. Dah 10 lebih lah. Tapi saya nak habiskan bak santau ni. Bak santau 7. Santau lain nanti kita cerita lain tuan-tuan. Kita santau 7 dulu. Ini santau 7. Kita sampai santau 7. Ini bulan 2. Bulan 2. No? Okay. Santau 7 tuan-tuan. Bila dia dapat bahan-bahan ni tadi, dia akan buat pemujaan. Dengan kaedah dia lah. Dengan pelbagai kaedah. Nanti saya akan cerita. Bukan malam ni. Nanti saya akan cerita macam mana kaedah nak buat ibu santau. Tapi tuan-tuan jangan duk buat. Saya cerita saja. Tapi ada lekuk yang saya sikit-sikit tuan-tuan. Takut juga saya cerita kan. Mana nak tahu tuan-tuan test jadi pula kerang. Kalau jadi tuan-tuan kena-kena. Kena buat. Kalau tuan-tuan tak buat, senjata makan tuan. Kalau tuan-tuan buat jadi, benda tu tidak dilepaskan, tak cari mangsa. Sebab tu santau ni dia tak ada hari-hari tuan-tuan. Dia tak ada hari-hari. Santau ni dia terutama dia ada waktu-waktu tertentu saja tuan-tuan. Dia bukan hari-hari tuan-tuan. Dia bukan hari-hari. Sebab santau ni dia ilmu. Dia bila dia belajar, dia akan masa keluar dia belajar, dia akan test terus. Tak jadi dia pergi belajar lagi. Tak jadi pergi belajar lagi. Sebab ilmu santau ni dia bukan berlaku hari-hari. Ada waktu-waktu tertentu saja tuan-tuan yang terjadi santau. Santau tujuh. Bila dah dapat semua nama, dapat bahan dia, dapat gambar dia semua, dibuat pemujaan. Dan nanti jin tu nanti akan menjelma macam jadi berbola api. Berbola api. Bukan Dragon Ball tuan-tuan. Bukan bola naga. Dia macam bola naga dan berapi dan Dragon Ball. Ini zaman si pondok tuan-tuan penuh buku Dragon Ball ni tuan-tuan. Dragon Ball tak? Dragon Ball pula dah. Nah, itulah sebut lagi. Berbola api tadi tuan-tuan. Berbola api tadi tuan-tuan. Dia akan diterbangkan. Alamat dah ada, nama dah ada, baju dah ada, lagi kuat gambar dah ada. Zoom dia terbang. Dia terbang tak tinggi, biasa dalam 10 hingga 20 meter sahaja daripada tanah. Sebab tu paling mudah orang tutup dulu, dia kata tinggi mana? Tinggi pokok nyok, tinggi pokok kelapa, pucuk kelapa. Bukan pucuk kelapa yang tinggi, yang sedang-sedang. Dia tak tinggi tuan-tuan. Dan siapa-siapa boleh nampak tuan-tuan. Siapa-siapa pun boleh nampak berbola api ni tadi tuan-tuan. Dia boleh nampak. Dia nampak berterbangan. Nampak. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan nampak, tolong tegur. Tolong tegur. Sebab tuan-tuan, bila tuan-tuan tegur, benda tu dia tak jadi. Dia akan hilang. Ataupun dia akan padam. Bila padam tu dia tak jadi tuan-tuan.
Makna ilmu bomoh tadi tak cukup kuat. Sebab orang lain boleh nampak, tuan. Orang lain boleh nampak. Boleh nampak, tuan. Saya ingat kalau saya lama duduk di KL, tuan. Nampak, tuan. Lalu, weh, benda tu. Weh, bola api. Pup, dia padam. Masa tu kita belum terlibat dengan program dengan perubatan lagi, tuan. Kita gitu je lah. Tapi bila guru-guru saya kata, sebenarnya tegur tu bagus. Dia tak kenal pada kita, tuan. Jangan risau. Dia tak akan kenal pada kita. Sebab dia hanya satu tujuan. Dia hanya fokus pada orang tu saja. Ha, bila dia fokus pada orang tu, dia akan pergi pada orang tu. Cuma bila kita tegur, dia tak kuat. Maksud tak kuat tadi, dia akan lemah. Bila lemah, dia tak akan jadi. Tak sampai. Santau tadi tak sampai. Tak kena. Tuan-tuan, santau tujuh ni pasal apa bergerak tu malam? Sebab orang tu jangan bergerak dah. Biasa tengah tidur. Dia tengah tidur ni, tuan-tuan. Baru-baru nak lena, dia rasa. Duk, mari tuan-tuan. Duk, mari dada ni, tuan-tuan. Dia rasa bukan sikit jantung. Jantung di sini, tuan-tuan. Dia rasa tengah. Duk sini, tuan-tuan. Dia rasa. Kadang-kadang ada yang muntah darah. Ada yang muntah darah terus, tuan-tuan. Kalau sempat rawat, sempatlah. Kadang-kadang ada tak sempat rawat, tuan-tuan. Ada tak sempat rawat. Dia lambat. Maksud dia lambat, dia biar sampai 3-4 hari muntah darah. Terlambat, tuan-tuan. Sebenarnya bila kena duk yang muntah darah, tuan-tuan, cepat-cepat pergi. Cepat-cepat pergi buat rawatan. Carilah. Dulu, betul lah. Betul. Dulu masa kecil-kecil selalu nampak benda ni, tuan-tuan. Dulu aktif, tuan-tuan. Dulu aktif. Sekarang ni tak apa nak aktif sangat. Tapi masih ada. Masih ada, tuan-tuan. Cuma sekarang saya jarang duduk di luar, tuan. Dulu kita budak-budak banyak duduk luar. Nampak, selalu nampak, tuan. Sekarang ni ada. Tapi susah nak nampak lah. Susah nak nampak. Sama ada dia dah improve dia punya ilmu ke, ataupun dia dah kurang buat. Sebab mungkin kurang permintaan dia, tuan-tuan. Kurang permintaan dia, jadi dia kuranglah buat. Jadi, tuan-tuan, itu antara dia santau tujuh. Santau tujuh ni biasanya, kalau tidak dirawat segera, dia boleh bawa kepada kematian biiznillah. Dengan izin Allah, tuan-tuan. Jadi, cukuplah setakat tu saja, tuan-tuan. Santau tujuh. Malam ni kita cerita santau tujuh. Nanti besok, tuan-tuan, malam besok, kalau Allah panjangkan usia kita, kita cerita buat santau angin dan santau makan minum. Ha, itu tuan-tuan, santau angin dan juga santau makan minum. Itu kita akan cuba pada malam besok. Kalau Allah panjangkan usia kita, kalau Allah panjangkan nyawa kita, kita jumpa lagi esok. Dan pagi besok macam biasa jam 7 hingga jam 8. Jam 7 hingga jam 8 lah. Tetap jam 8, tapi biasa dah, pagi saya dah tak sampai jam 8. Saya ambil sedikit saja. Tuan-tuan mungkin nak pergi kerja. Jadi paling tidak saya ada bagi sedikit kongsi ilmu pagi-pagi dan zikir pagi-pagi. Macam pagi tadi saya tak buat di dalam live. Tapi saya buat lepas subuh. Sebelum subuh saya dah mula buat. Tuan-tuan boleh buat sendiri. Panggil, cari tu. Ambil apa nama maksurat. Ambil maksurat, tuan-tuan. Baca dalam maksurat pun ada, tuan-tuan. Baca dalam maksurat. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin-muslimat dirahmati Allah sekalian. Cukup setakat itu saja. Terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan. Zal, nanti boleh WhatsApp. Tapi jangan malam ni. Aku ada rawatan. Bila-bila lah Zal. Bila-bila. Ni Rizal aman. Mungkin ada program nak pergi utara lagi ke, tuan-tuan. Mana nak tahu. Nak program utara, kita pergilah, tuan-tuan. Kalau orang jemput, kita pergi. InsyaAllah. Lama dah tak pergi utara, Zal. Kita tengok nanti habis-habis PKP nanti boleh jalan-jalan utara. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini yang boleh kita elak, tuan-tuan. Benda yang boleh kita elak dengan ialah amalan. Carilah apa-apa amalan yang boleh kita buat, tuan-tuan, yang boleh kita buat amalan. Nanti saya akan cerita kaedah rawatan dia dan kaedah amalan-amalan. Terutama amalan lah, tuan-tuan. Tapi ada juga bola api jadi teman suluh jalan. Ya, ada. Jadi tuan-tuan, cuma nanti saya akan cerita pengalaman saya berbola api yang menyuluh jalan. Macam tu Haji kata lah. Tapi ada juga bola api jadi teman suluh jalan. Saya ada pengalaman yang tu. Saya ada pengalaman tu. Nanti saya cerita, tuan-tuan. Saya cerita pada tuan-tuan dan puan. Terima kasih kepada anda semua. Sayang anda semua kerana Allah, tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah berikan kesihatan pada tuan-tuan dan puan. Berikan kemudahan. Dan yang penting Allah berikan ketenangan. Dan belah utara. Penang, Penang. Belah Penang. Rizal duduk Kampung Selamat. Kampung Selamat. Kampung Selamat mana, Zah? Dekat dengan Padang Serai. Dekat dengan Padang Serai, tuan-tuan. Kampung Selamat, Padang Serai. Padang Serai, apa tu? Lupa, Gelugok. Gelugok, kan? Jadi, tuan-tuan, terima kasih kepada anda semua. Sejam lebih kita bersiaran pada malam ni. InsyaAllah,
Nanti kita jumpa lagi tuan-tuan. Saya doakan tuan-tuan puan agar kaya dan berjaya, tenang dunia, tenang akhirat, senang dunia, senang akhirat. Dan insya-Allah mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, nak hidup tenang, mantap jiwa, rawat hati, jangan biarkan hidup anda diselubungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.